Ha, assalamualaikum. Jumpa lagi kita hari ni. Ha, hari ni kita buat satu video berkenaan dengan isu semasa uh, tentang perhimpunan kuil haram uh, masyarakat Hindu dan isu-isu uh, rumah ibadat mereka lah, ya. Okey, baik. Kalau kita tengok apa yang berlaku baru-baru ini, perhimpunan-perhimpunan yang dilakukan ini, bagi pandangan aku, Ya, kalau aku tengok kat sini, uh, pihak polis mestilah bersifat fair dengan pe, pe, uh, para para peserta impunan tu, dengan uh, dan peserta impunan pun kena fair dengan polis. Ya, uh, pertama kita kena faham ya, pihak polis dia kena buat announcement kepada masyarakat. Eh, yang mana mungkin ya, eh, risikan, siasatan, tinjauan semua ni kena buat lah. Eh. Dalam masa seminggu ataupun 40, uh, eh, dalam masa seminggu ni kena buat sidang media. Bagi tahu kepada masyarakat, mana-mana kuil haram yang dikesan. Ya, eh. ada pembinaan kuil-kuil haram akan kita ambil tindakan robohkan dalam masa kurang 48 jam. Eh, baru dia fair dengan peserta himpunan tu. Eh, Anwar Ibrahim ni kau jangan cakap lah. Dia mesti tak bagi kau orang berhimpun punya. Sebab apa? Pengalaman dia, bila nak melawan kerajaan, sistem kerajaan, dia yang ajar rakyat turun ke jalanan. Tapi hari ni kalau kau orang turun ke jalanan untuk nak against dia, kau akan ditangkap. <laughs> Jadi itulah permainan politik. Aku tak boleh. Kan? Kalau orang lain, aku sendiri pun kalau naik sebagai Perdana Menteri Aku akan buat satu undang-undang Dilarang berimpun eh, Sebab apa? Kerajaan nak memberi fokus Untuk nak membangunkan negara Nak tengok rakyat sibuk dengan korang punya tak puas hati ni Bila kerajaan nak buat kerja ha, Itulah alasannya kan Sama ada nak buat kerja atau nak songlak, aku tak tahulah So Uh, pihak gesaan aku kepada pihak polis buat announcement macam tu lah ha? KPKL tu dah kira handsome dah tu walaupun aku lagi handsome daripada dia tapi apa yang dia cakap tu bila aku nilaikan balik untuk kedua-dua belah pihak yang kena tangkap tu your lucky day dah habis lah tu kan ha? ha? jadi adab je lah nak buat macam mana ya setiap perjuangan mesti ada rintangan-rintangan dia ha? kalau bersedia untuk menghadapinya Jadilah macam Zamri Rinot Dia tak kisah kena tangkap eh, Sama macam Jebat Jebat pun tak kisah kena tangkap Tapi dah lama tak kena tangkap <laughs> Ridu pula nak masuk lokap tu Tapi tak ada ruang Tak ada peluang, tak ada ruang eh, uh, Bila pergi minta oh, Dia orang kata ingat bapak kau punya lokap Suka-suka nak masuk uh, Sekarang masuk dalam rehat dia Tak bagi yeah. Okey okay. Baik Itu yang pertama yang kedua aku nak ulas isu kuil ni. Kan? Sebenarnya kalau kita tengok pada hari ini Aku tak tahu lah maklumat ni sahih atau tidak Ya? Dalam kekecohan-kekecohan yang dibuat oleh Tuan Tanah sebelum ni Kata tanah dia diceroboh apa semua ha, Kaum India, Hindu buat kuil secara haram di tanah dia Tiba-tiba hari ni kedengaran dia dah jual dah pun tanah tu Dan dia bukan baru, dia bukan dah lama jual, baru je dia jual jadi setahu aku lah kan Menjual tanah dalam negeri Selangor ni lah Selangor, Perak, mana-mana yang aku tahu lah setakat ni Nak menanti kelulusan Menteri Besar saja pun sebulan Macam mana tanah tu boleh dijual secepat macam tu? Betul tak? Lagi-lagi tanah Melayu pergi jual dekat orang bukan Melayu Jadi kau nampak tak permainan kat sini? Bila benda tu jadi viral, bising kalau dia tak viral, value dia mungkin 1 juta. Tapi bila viral seluruh negara, mungkin boleh jadi 5 juta value tanah tu. Faham? Jadi siapa yang kena bodoh ni? Korang lah kena bodoh. Sebab korang tak melihat betul-betul. Tengok satu isu, terus lompat. Orang buat duit, korang mendapat. Duduk lokal. Nampak ni? Tuan tanah tu jual tanah tak tahu berapa juta dia dapat. Eh India dia ada lah golongan-golongan hartawan. Golongan-golongan kaya dia ada lah. Sama macam Melayu kita. Melayu kita pun ada golongan kaya kita. Kan? Tu Tokyo Westa helikopter tu semua kaya tu. Tu Islamik tu. Hindu pun dia ada lah orang yang kuat agama dia yang kaya. Setakat 10 juta dia nak campak untuk rumah ibadat dia. Dia tak kisah dia. Kan? Kan? Jadi korang tengok kat sini Jangan terkena, jangan jadi bodoh eh? Sebab apa? Aku tak kata Menentang pembinaan kuil-kuil haram Di tanah uh, Di tanah Melayu ni adalah satu benda yang bodoh, tak eh? Dia tetap lah Kalau salah, salah lah Cuma suara rakyat tu Yang membangkitkan lagi tindakan Sebenarnya kalau tak ada rakyat bersuara Berapa banyak dah kuil-kuil haram ni Bersepah Betul tak? Kalau kita tengok asalnya ikat kain dekat pokok. Lepas tu naik satu patung kecil. ah ha? Kemal-kemal rumput keliling. Lama-lama naik sikit, sikit, sikit. Lama jadi kuil. <laughs> Masa dia naik kecil-kecil tu kau orang buat tak nampak je kan? Ah, ha. Ini fakta tau aku boleh tunjuk kat mana yang asalnya hanyalah sebatang besi saja. Hari ni dah jadi kuil. Tanah satu. Faham? Jadi orang Melayu kita ni, bang aku nak cakap pasal bangsa akulah sebab aku Melayu. Orang Melayu kita ni dia suka heboh. Faham? dia suka pada heboh. Semangat. Dia percaya orang pun tak pakai akal, pakai semangat, emosi. Orang jerit dia pun jerit. Dia tak pakai akal, dia tak menilai pun. Ini kalau aku sokong tuan tanah ni akan jadi macam mana kalau akulah dengar isu daripada awal aku tengok tuan tanah tuan tanah ni siapa dia ni orang kaya kalau dia pun tak berapa kaya aku cakap nanti orang India datang offer dia 5 juta kalau dia tak ambil ke muka ni ambil. kalau dia ambil ni yang kita melalak-lalak ni apa jadi dia buat duit kau masuk dulu lokap contoh dia macam tu lah Faham? Uh, jadi kita kena bijak dalam hal ni Tapi memang kita tak support eh? Kita memang tak sokong kuil-kuil ni dibina sesuka hati Atas tanah-tanah yang uh, bukan milik uh, milik uh, kuil Bukan milik uh, bangsa India Ataupun bukan digazetkan Ataupun bukan uh, mendapat kelulusan untuk dibangunkan kuil Faham tak? Uh, PBT tak nampak ke? Cuba fikir Tuan Tanah Tanah tu orang buat kuil dah bertahun-tahun Tuan Tanah tak nampak ke? Nampak Tapi kenapa diam? Kenapa sekarang mau bising? Kuil tu dah bertahun-tahun Dah kat situ ha, PBT tak nampak ke? Kuil-kuil haram ni Nampak Kenapa siapa tak ambil tindakan? Apa ha, maknanya? Adalah kira-kiranya Hahaha <laughs> Kalau tak nampak depan hidung, mana ada kira-kiranya. Ini Malaysia tau. Air mani duduk dalam jubur orang pun pihak berkuasa boleh boleh jumpa tau, boleh tangkap. Budak-budak ha. muda duduk dalam kampung, duduk ujung kebun pisang sana. Minum ketum satu botol je. Pun pun pihak berkuasa boleh tangkap. Takkan kuil depan hidung sebesar tu tak nampak? Nampak. Faham? Tapi ramai buat tak tahu. Bila dah besar baru nak mengelupu. Faham? So saranan aku macam yang aku cakap tadi, pihak polis, mungkin ketua polis KL yang handsome tu walaupun aku lagi handsome pada dia um, mungkin dalam masa seminggu ni, gerakkan risikan uh, uh, apa ni siasatan apa semua, pergi tinjau mana-mana kuil haram dan announce kepada masyarakat Siapa yang ada maklumat tentang pembinaan kuil-kuil haram ni Maklumkan kepada pihak berkuasa Dan pihak berkuasa memberi jaminan akan mengambil tindakan kurang 48 jam ha, Ni baru fair Ni baru adil Baru tak nampak ada politik korak Tahu? Rasuah ni ada banyak-banyak Ada banyak macam Politik korak pun ada Rasuah jawatan, rasuah kedudukan Tak guna duit, tapi guna jawatan Guna kedudukan, orang takut Itu rasuah juga, itu rasuah jawatan namanya Faham? So, saranan aku kepada masyarakat Kita akan terus membantah Pembinaan kuih-kuih haram ni Kita tak minta pihak berkuasa Tahu tak pasal masyarakat tak nak menyerahkan Pada pihak berkuasa? Dan dia orang lebih kepada nak memberi tekanan kepada pihak kerajaan supaya mengambil tindakan. Sebab banyak sejarah membuktikan, menunjukkan bahawa pihak berkuasa gagal. Contoh macam uh, bomba, arwah bomba yang meninggal tu hari dekat kuil uh, USJ ke mana tu. Sampai hari ni tak ada siapa kena tangkap. Aku difahamkan sampai hari ni tak ada siapa yang kena tangkap. Jadi kepercayaan masyarakat kepada agensi penguatkuasaan ni memang dah hilang. Sebab itulah dia orang berhimpun. Jadi to be fair, buat announcement. Apa tindakan yang korang akan buat? Ha, jadi ha, bolehlah kita katakan perhimpunan ni tak payah pun tak apa sebab pihak berkuasa dia agresif mengambil tindakan ni semua. Ini korang tak bagi berhimpun pun, lepas tu korang tak buat kerja, masyarakat marah. Aku takut sampai satu masa nanti masyarakat merusuk. Negara ni akan jadi lebih daripada Uh, jika dianggap perhimpunan adalah satu benda yang boleh mengganggu ketenteraman awam kacau ganggu di tempat awam kalau kau orang buat tak ambil tindakan dan kau orang tak bagi pula rakyat berhimpun bersuara macam ni takut nanti jadi rusuhan 10 kali ganda lebih teruk daripada kesan perhimpunan uh, kita teng kena tengok long term polis is polis lah, askar is askar rakyat kita, orang kita ni banyak emosi melepasi akal nanti ada yang bukan-bukan faham tak? Ha. kita hanya melahirkan, contohlah macam orang politik, orang-orang yang bersuara di media sosial, tangkap dia dia naik lagi, tangkap dia, dia naik lagi setiap kali tangkap dia, hanya akan membangkitkan lagi kemarahan, dia menyebabkan dia akan berusaha untuk naik dia naik nanti, dia pijak kau Faham? So, selesai kan masalah ni To be fair dengan rakyat dan masyarakat Itu sajalah saranan aku Dan kepada orang-orang yang menceroboh tanah-tanah bukan milik dia Buat kuil ni semua Korang robohkanlah sendiri Sebelum masyarakat uh, bising Betul tak? Ibadat ni si ibadat lah Tapi buatlah di tempat yang tidak mengganggu hak milik orang lain Faham? Ha, itu sajalah to be fair. Eh? Tapi ingat betul-betul pesanan aku. Orang buat duit, kau orang tidur lokap. Tak kebodoh namanya tu. Ya. Eh? So hidup berakal, mati jangan berantu, fikir-fikirkan sekian. Wassalam.